Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan Pak Cik SMY. Hari ini Pak Cik nak buat satu lagi resepi senang jugalah. Sambal belacan viral katanya. Okey. Jom kita tengok bahan-bahan dia. Pak Cik ada cili padi, ha tu segenggam segenggamlah, enggan lebih kot. Cili besar ni Pak Cik pakai 10 biji. Bawang merah 5 ulas, bawang putih pun 5 ulas, lemon, tomato sebiji. Cube ikan bilis ni Pakcik pakai separuh lah, sebab resipi tu memang pakai cube ikan bilis. Lepas tu limau kasturi Pakcik pakai 5 biji je. Lepas tu mestilah sama belacan, mestilah ada belacan. Pakcik pakai belacan Thai ni. Itu je lah bahan dia, sangat senang. Jom kita buat. Okay, mula-mula Pakcik nak buang biji. Cili besar ni dia biji banyak. Sebab cili padi dah lah kita tak buang biji kan. Jadi cili besar ni kita buanglah biji. Banyak sangat makan biji tak elok. Okay, ni yang Pak Cik dah potong-potong buang biji apa yang patut, yang kita akan grill nanti ke, kita nak tangan ke, boleh je lah, mana-mana pun ikut pada kita. Kalau buat macam kuali macam ni boleh grill, tapi Pak Cik ingat Pak Cik nak pakai kuali je, letak minyak sikit, goreng macam buat apa tu, sambal-sambal Pak Cik yang lain, kedaka sikit lah ikut style Pak Cik. Okey, kita pakai minyak sikit je. Ha, jangan banyak sangat. Semua yang bahan tadi tu kita masuk. Ha, dia macam bakar lah juga ni. Ha, cuma Pakcik guna kuali je. Banyak sangat. Pakcik guna periuk ni nak bakar ni tak cukup. Okay, limau kasturi ni buang biji-biji dia sebab kita nak blender. Okay, sekarang ni kita akan blender semua bahan. Kita letak limau kat bawah. Lepas tu ni ha, cili-cili yang Pakcik dah bakar tadi tu masuk semualah. Okey, ni cube ni Pakcik masuk. Pakcik ambil sikit je cube tu. Lepas tu garam, gula kenalah. Sebab bagi ada rasa, gula memang kena letak eh. Kalau tak dalam masakan apa-apa pun, kalau tak gula tu rasa dia kurang. Pakcik potong lemon ni nak ambil air dia. Kita akan perah masuk dalam blender tu. Kita perah air lemon ni. Belacan ni, belacan pula. Sambal belacan ni dia boleh tahan seminggu, dua minggu ya. Kita simpan dalam peti ais. Kita tambah air sikit eh. Ha, tengoklah. Banyak mana yang kita nak pekat ke, nak cair sikit ke sambal belacan kita ni. Aduh, dah lah sambal belacan. Tertinggal belacan. Macam masuk banyak ni, Pak. Ha, ni dia tekstur dia. Siapa yang suka kasar lagi ke, suka halus ke, ikutlah terpulang. Ingredient dia macam ni lah. Memang sedap. Ha, kita simpan lah. Sebab sambal buat banyak-banyak macam ni, kita kena simpan dalam peti air. Bila nak je, kita boleh ambil untuk makan. Tak adalah tiap kali nak buat. Nak. Lepas tu cari lesung batu nak menumbuk hari-hari kan. Ha. Okay, Pakcik nak simpan sikit. Lepas tu Pakcik nak makan sikit. Rabuh dalam ni. Rabuh dalam ni. Cuba tengok tu ha. Tekstur dia semua tu ha. Pakcik close up ni ha. Tengok tu. Ha. Tu je lah resipi daripada Pakcik hari ni. Kita berjumpa lagi di video-video seterusnya. Assalamualaikum.